Okay guys, hari ni kita nak unboxing kereta warna maroon. Aku nampak di sini satu kereta warna maroon di Macini Veloce. So jom kita pergi unboxing, okay? Okay guys, sebenarnya kereta ni dia ada banyak varian, ada banyak warna. Tapi tak apa, kita buka je satu-satu, okay? Dia ada kode warna hijau dengan warna hutan satu lagi. Rupalah. Alright guys, so inilah kereta dia. Kereta apa? Di Macini Veloce. Ni bagian tepi dia guys. Dia tulis Castrol, Firestone. Menarik kereta ni. Betul ada 34. Lepas tu dia tulis stiker apa ni, tak nampak sangat. Tu ada logo Hot Wheels, Firestone. Ni nampak ni, tingkar dia terbuka sikit je. Ni sport rim dia, tayar dia macam ni. Bagi depan dia guys, boleh Firestone. Cantik depan dia. Kan, depan dia tak ada detail sangat. Atas dia hood dia cantik. Boleh nampak atas ni ada tulis Castrol. Ni kereta lomba. Ada tayar spare kat belakang ni. Nampak? Okay, ni bahagian belakang dia macam ni. Bahagian belakang ni tak detail sangat. Okay, kita tengok dia punya casting tahun 2021 guys. Alright, so ni kereta dia. Jom kita letak dekat rak Hot Wheel. Okay guys, kita letak di sini. Kereta warna maroon. Ada lagi dua. Nanti kita nak cari kereta warna orange. Okay, so sampai sini je video kita. Kita jumpa lagi next video. Assalamualaikum. Bye.